كانوا بس عارف. هذا سلوى سالفة هي رنق القوة. أيوه أيوه. سلوى ماما. Mai kerongjok, sendal. Sebelum mana ya, apa pula Christmas na, mungkin ratu kerongjok. Ye, Christmas lah sekali ni lagi. Hah? Mangjok. Bisa. Soalnya kan jamang ini benar-benar. Gue mau buka tak kena bete. Kemukun tak sungai bu. Mai kau nak ya Malaysia? Ayo, nak kau mahu ke ba? Najo, kita satu lagi mai kau kan Najo? Cak lagu kan ya, kau nak di mana? Tak bercuk apa ya? Tum cilompen boleh apa? Apa nak apa? Hah? Nono? Ayo cilompen apa? Yeah, cilompen. Abah. Jilom ben rana mana mereka Christmas na. Ya ya. Macam mana doh? Hah? Ya ba. Ma ba, ni nak mau aja Christmas na. Ayo, jual aku nak jam, jadi cantik tu mau aja kerja. Ya ambil ni ujung cina tengah jilom ben. Ayo, ajaunglah.
tanah Christmas nan yang mana nih jadi nampen bebas. Nama New York Christmas nan. Wenah no. Mama tiom jonga Christmas nan. Just let's look them up. Untuk mah, oh, Jack, Tom, kau dong ceng, Jack.